Perkembangan Gelora Politik Melaka. Kementerian Kesihatan telah menyediakan garis panduan SOP Pilihan Raya Negeri Melaka dan sedia berbincang dengan Suruhanjaya Pilihan Raya. Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin bagaimanapun berkata SOP itu hanya akan diumumkan selepas jemaah menteri membuat keputusan sama ada pilihan raya negeri akan diteruskan atau sebaliknya. Saya dah memberi pandangan Kementerian Kesihatan Malaysia kepada jemaah menteri semalam berkenaan dengan pilihan raya negeri Melaka dan kita serah kepada jemaah menteri untuk buat keputusan dan sekiranya pilihan raya negeri itu perlu dijalankan, KKM sudah bersedia untuk bincang dengan dengan Suruhanjaya Pilihan Raya berkenaan dengan SOP yang diperlukan. Sekiranya jemaah menteri putuskan, biar jemaah menteri buat keputusan dulu. Terlalu awal untuk kita buat apa-apa pengumuman tentang SOP. Jemaah menteri buat keputusan dulu sama ada pilihan raya itu diteruskan. Dan sekiranya diteruskan, maka KKM adalah kita dah ada pandangan kita berkenaan dengan SOP yang tertentu yang perlu diambil kira oleh Suruhanjaya Pilihan Raya. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas merasmikan wad kanak-kanak, mesin pengimbas MRI dan pensijilan ISO 9001-2015, Pusat Perubatan Mawar, Seremban pada Sabtu.